koridor-koridor dan um, jumlahnya puluh-puluh bilion dan kita dengar Al-Alim Muhammad termasuk dari Barisan Nasional juga yang mengeluh kerana sudah diumumkan puluh-puluh bilion tapi pelaksanaannya, pelaburannya sangat rendah dan jauh dari sasaran tetapi jumlah belanja untuk insentif koridor wilayah ini mencecah atau diperuntukkan 6 bilion ringgit. Dalam belanjawan 2011 pembangunan koridor disentuh. 850 juta disalur untuk pembangunan infrastruktur. Jadi tetapi status semuanya work in progress tanpa ada suatu penilaian pemantauan yang teliti diumumkan juga satu lagi unit inovasi khas unik di bawah Jabatan Perdana Menteri Pusat Inovasi Kebangsaan NIC hanya menambah birokrasi termasuk hal yang seharusnya di bawah MOSTI Kementerian Sains dan Teknologi dan Inovasi satu lagi institusi di bawah jabatan perdana menteri sebab itu kita lihat usaha-usaha menambah institusi dan peruntukan tidak mencapai sasaran kerana kelemahan-kelemahan berikut over centralization of power dengan izin di satu jabatan jabatan perdana menteri mengambil alih tugas pemantauan dari kementerian-kementerian pengangkutan, sains dan lain-lain dengan tanpa menunjukkan keupayaan meningkat prestasi dan pemantauan yang berkesan. Satu lagi perkara yang ditekankan ialah tentang perbadanan bakat. Hari ini kalau kita lihat dan ini diulang oleh Menteri-Menteri dalam ucapan bagaimana masalah pemperkembangan ekonomi negara terpaksa menghadapi cabaran modal insan yang lemah kurangnya sinergi dalam penyelidikan dan pembangunan R&D antara makmal dan industri serta peningkatan kapasiti teknologi yang terlalu perlahan jadi Malaysia harus lebih pantas menuju ke arah pembangunan kemahiran manusia. Entah penjelasan sikit. Sekali lagi penubuhan perbadanan bakat ini juga di bawah JPM dan disebut dalam belanjawan harganya 30 juta dan menurut Bank Dunia bilangan rakyat Malaysia yang berhijrah keluar negara meningkat 100 kali ganda seramai 9500 76 orang pada 1960 kepada 1.49 juta pada tahun 2005 manakala bilangan penyelidik saintis, jurutera yang bekerja di negara-negara OECD yang anggar sebanyak seramai 20 ribu 40 peratus berkhidmat di Amerika Syarikat jadi ini yang disebut oleh daripada tahun 2009 majlis penasihat bakat dalam program Brain Drain returning scientist program returning Malaysia experts program tetapi tidak memberikan kesan dan manfaat, sebab tu ditubuhkan perbadanan bakat tetapi isunya, sekali lagi disebut isu governance isu uh, kelemahan governance dan kurang daya, tarikan sehingga kan brain drain itu menjadi satu masalah besar terima kasih, Tan Sri Yen terima kasih, Ketua Umbang Kang saya ingin uh, membawa Ketua Pembangkang uh, mundur sedikit uh, ke isu pembangunan koridor-koridor uh, yang semasa di bawah uh, pentadbiran uh, kepala batas dahulu Koridor-koridor uh, ini merupakan antara pemikiran novel uh, dan inovatif uh, beliau bagi membangun kawasan-kawasan yang kita anggap uh, ketinggalan dalam uh, pembangunan dalam bajet yang baru ini, Menteri Keuangan dan juga Perdana Menteri menyentuh koridor ini seperti disebut oleh Ketua Pembangkang. Mungkin untuk mengambil hati pelebatas yang hadir dalam pementangan tersebut. Namun, seperti kita lihat, pembahagian uh, bajet kepada wilayah-wilayah tersebut adalah begitu kecil. Contohnya, yang ada kepentingan kepada kami Uh, wilayah Ekonomi Pantai Timur Yang diperuntukkan 178 juta Dan uh, ada disebut beberapa projek Yang berkenaan Sedangkan kita mengetahui Untuk membangunkan wilayah Seperti ini Pembangunan infrastrukturnya harus dikedepankan Tadi Macang ada menyebut Mengenai Lebuh Raya baru Kuala Kerai uh, Kota baru yang Mulanya disisih kemudian dihilangkan terus Dalam RMK 10 ini tidak tidak diberikan penekanan langsung dua hari lepas Menteri Miti dalam diskusinya dengan industri apa namanya pengusaha-pengusaha di kawasan perindustrian pengalaman cepat mengambil peluang untuk menyindir kerjaan negeri ya kalau katanya tidak sediakan elektrik jalan raya uh, bekalan air maka kawasan industri tersebut akan mengalami kerugian dan negara akan rugi tetapi bagaimana patutnya kerajaan pusat yang punya dana yang begitu besar tidak langsung memberikan perhatian apabila ditegur oleh Tumpat bahawa Kelantan disisihkan dalam bajet dengan segera mereka menjawab bahawa tidak, ada 600 juta dan sebagainya diperuntukkan termasuklah uh, uh, projek-projek biasa yang memang kita sudah jangkakan jadi adakah pandangan uh, uh, Patang pawah, Tumpang Kang bahawa sebutan mengenai pembangunan wilayah ekonomi oleh Menteri Keuangan yang ada ini benar-benar serius atau hanya sebagai mengisi ya, ucapan untuk melengkapkan saja tanpa diberikan satu perhatian yang penting kepada wilayah yang perlu dibangunkan ini minta penjelasan Seri yang dipertua berkaitan dengan apa yang disebut oleh Kuala Kerai khusus tentang projek pembangunan di Kelantan saya telah bertanya dalam sesi parlimen yang lalu tentang cadangan untuk menyambung landasan kapal terbang di pengkalan cepa yang mengikut maklumat ketika itu dan kekal sekarang oleh juruterbang pilot AirAsia yang mengatakan bahawa pesawat AirAsia A Airbus 320 lebih besar dan berat daripada pesawat Boeing 737 dan memerlukan landasan yang lebih panjang untuk keselesaan bahkan keselamatan penerbangan itu sendiri Menteri Pengangkutan ketika itu menjawab bahawa dan itu sebelum bulan Jun 2010 ini bahawa projek itu akan bermula pada Jun 2010. Hingga hari ini sudah bulan Oktober kita tak nampak apa-apa perkembangan pembangunan penambahan landasan di Pengkalan Cepat itu dan yang berhormat Menteri Miti berunding dan ber, berbicara dengan pengusaha-pengusaha di pengkalan cepat itu sendiri dan salah satu yang boleh uh, menarik uh, pelabur-pelabur uh, antara lain selain daripada yang disebutkan oleh YB Kuala tadi, ialah lapangan terbang itu sendiri, landasan uh, lapangan terbang itu sendiri yang sudah dijanjikan pun pada bulan Jun 2010 akan dibina hingga hari ini tidak ada, jadi ini jelas uh, memohon panduan daripada Ketua Bangkang tentang bagaimana kita nak menyelesaikan masalah seperti ini. Terima kasih. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih. Soal infrastruktur ini terutama desa, pendalaman, luar bandar, soal yang serius. Um, yang Muhammad Kuala Kerai dan Tumpat Yang Muhammad Tumpat uh, menyentuh Kelantan Masalah di Pulau Pinang ini pun ya. Bukit uh, Hospital Bukit Mentajam, Hospital Seberang Jaya yang kebetulan saya sering uh, singgah. Itu kalau Hospital Seberang Jaya keadaan dia 15 tahun tidak ada kemudahan tambahan. Ya. Yeah. Uh, kerana menteri-menteri dan kabinet dan perdana menteri nak tumpu ni yang 100 tingkat, uh, yang mercu tanda yang hebat, projek mega itu keutamaan lebih besar uh, dekat pilihan raya mungkinlah satu dua projek kecil-kecilan ditambah jadi sebab itu pendekatan kita sebut tadi kerangka pembangunan itu mesti selain daripada meningkat daya saing bawa pelaburan mesti ada kepedulian terhadap masalah rakyat